Penyerang berbisa Jordan, iaitu Ali Olwan, secara rasminya diperkenalkan oleh Selangor FC selaku penyerang import terbaharu mereka bagi mengharungi saingan musim 2024-2025 di pentas domestik serta AFC 2 atau ACL 2. Perkongsian itu didedahkan sendiri menerusi media Syams Sport yang menyatakan Ali kini sudah pun dimiliki Selangor FC untuk memperkukuhkan aspek serangan. Ali juga telah diumumkan secara rasmi di laman media sosial rasmi kelab. Kehadiran Ali menyaksikan kini The Red Giants sudah pun memiliki tiga penyerang import berkualiti selain Rezik Banihani serta pemain kebangsaan Chile, Ronnie Fernandez. Ali boleh dianggap sebagai salah satu aset terbaik buat Selangor FC pada masa hadapan menerusi kualiti, pengalaman serta kelebihan beraksi di beberapa posisi serangan. Kemampuan Ali yang boleh beraksi di tiga posisi serangan iaitu sayap kiri, sayap kanan serta penyerang utama sudah tentu akan digunakan sebaik mungkin oleh Nizam Jamil bagi aksi mendatang. Rekod lalu menyaksikan pemain berusia 24 tahun ini sudah pun mewakili tiga kelab berbeza dengan beraksi sebanyak 53 perlawanan secara keseluruhan. Menerusi perkongsian Transfer Market, Ali sudah pun meledak 9 gol serta merekodkan 10 bantuan jaringan secara keseluruhan sebelum dirinya menyertai Selangor. Pada aksi Piala Asia 2023 lalu di Qatar, Ali memainkan peranan cukup penting buat posisi sayap kiri Jordan menerusi kelincahan dan kreativiti dimilikinya di atas padang. Lebih menarik, pemain berketinggian 1.82 meter ini juga meledak 4 gol bersama satu bantuan jaringan bagi siri kelayakan Piala Dunia lalu di peringkat kumpulan G. Selepas segelintir penyokong Selangor kelihatan sedikit kecewa akan kualiti ditampilkan oleh Ronnie di posisi hadapan kelab, sudah tentu pengharapan terbaharu bakal diletakkan kepada Ali. Pengalaman luas dimiliki Ali juga sudah tentu ditagih untuk membantu Selangor yang akan menjadi wakil Malaysia di pentas ACL 2 tidak lama sahaja lagi.